Baik, untuk mengetahui lebih lanjut mengenai perkembangan operasi mencari dan menyelamat di Gunung Kinabalu, kita terus bersama koresponden Astro Awani Sabah iaitu Rizal Abdullah di Kinabalu Pak Kundasang telah pun bersedia. Silakan Rizal. Baik, terima kasih Hashwat di studio. Perkembangan terkini adalah operasi tidak berjaya pada hari ini kerana cuaca yang tidak menentu, berubah-ubah sejak dari pagi hingga ke petang, sekejap berkabus dan sekejap berawan tebal. Dan selain daripada itu, dalam sidang media petang tadi juga pihak Taman-Taman Sabah ada memberitahu perubahan struktur Gunung Kinabalu pada ketika ini pasca gempa bumi pada hari Jumaat yang lalu. Dan bersama dengan saya ketika ini ialah Dr. Jamili Nais yang merupakan pengarah Taman-Taman Sabah. Terima kasih Doktor kerana sudi bersama dalam Awani 745. Dan mungkin Doktor boleh ceritakan dengan lebih lanjut mengenai tinjauan Doktor pada pagi tadi bersama dengan jabatan-jabatan lain seperti Jabatan Mineral dan sebagainya. Dan mungkin Doktor boleh ceritakan kepada kami dan penonton di luar sana, apakah bentuk perubahan yang berlaku selepas gempa bumi kepada Gunung Kinabalu itu? Okey, terima kasih Awani. Saya Jamili, saya pengarah yang bertanggungjawab pada semua taman-taman di negeri Sabah. Dan Kinabalu, Taman Kinabalu merupakan salah satu taman di bawah jagaan saya. Sejak hari pertama kejadian, dah hari Jumaat lepas, saya sebagai seorang mountaineer mau ke atas sana untuk meninjau dan juga untuk menyertai operasi mencari dan menyelamat. Sebab saya juga seorang mountaineer dan saya lahir di kawasan pergunungan ini, masih tinggal di sini, orang tempatan, dan saya sudah menjelajah banyak tempat-tempat di kemuncak Gunung Kinabalu. Jadi saya mau bersama pada hari pertama, tetapi oleh sebab kesibukan mengendalikan koordinat operasi di bilik operasi, saya tangguhkan sehingga pada hari ini apabila keadaan telah reda sedikit di bilik operasi, saya berpeluang untuk pergi meninjau apa yang berlaku di atas sana. Dan sebelum pergi pada hari ini, kita memang menjangkakan bahawa memang suasana ataupun cuaca tidak berapa bagus hari ini. Tapi sebelum pergi pada briefing dan perbincangan awal, saya berbincang dengan Jabatan Mineral dan Geosains, juga dengan Profesor Felix Tangkul mengenai di mana terletaknya fault line di Kinabalu ini. Dan saya sudah mendaki Gunung Kinabalu lebih 30 kali. Saya lebih kurang boleh agak apa yang telah berubah, di mana tempat-tempat yang saya jangka telah berubah rupa. Dan pada pagi tadi, saya rancangan awalnya itu adalah menaiki helikopter ke Paras Pelaban Rata, turun di situ, kemudian naik lagi beberapa kilometer hingga ke permukaan Rock Face dan meninjau keadaan di situ. Malangnya, setelah beberapa kali percubaan, malah kami berlegar-legar di udara lebih daripada 1 jam. Gunung Kinabalu tidak mengizinkan kami untuk turun. Ini sudahlah kabus tebal, disertai juga dengan angin yang turbulence, yang bergelora. Jadi sukar sekali untuk mendaratkan helikopter. Tapi dalam tinjauan udara yang saya lihat sebentar tadi, saya dapat melihat bahawa terdapat perubahan rupa bentuk Gunung Kinabalu itu, terutama di sebelah selatan. Apa yang saya perhatikan adalah yang pertamanya permukaan-permukaan batu dan juga di kawasan di kaki gunung itu yang ditumbuhi tumbuh-tumbuhan seolah-olah dicakar. Terdapat macam kesan cakaran. Jadi, dan itu disebabkan di fault line-nya itu di permukaan rock face itu ada batu-batu dan bongkah-bongkah batu yang menggelongsor turun, menyebabkan kelihatannya seolah-olah sebagai saya panggil river of rocks, sungai batu yang mengelongsor daripada atas ke bawah. Dan saya dapat mengaga tempat-tempat itulah yang terdapatnya kematian pendaki dan para malim di tempat-tempat itu sebab ditimpa oleh gelongsoran batu-batu, bongkah-bongkah batu itu. Dan apabila berkeliling di Gunung Kinabalu itu, yang pertamanya kesan yang terbesar yang saya dapat lihat adalah di sebelah selatan mengarah ke
Ibu Pejabat Taman Kinabalu itu yang paling teruk di kesannya. Sehingga kalau melihat secara mata kasar, saya dapat melihat bahwa perjalanan ke Eastern Plateau yang jarang-jarang orang lain pergi, tapi mountaineer seperti kami ini sering pergi ke situ, sudah tidak dapat dilalui, pasti tidak dapat dilalui, dan sudah menjadi technical climb. Dan kemudian untuk pendakian ke puncak juga begitu, ada beberapa tempat yang perlu dibaiki dan dicari laluan alternatif. Tapi setelah berkeliling gunung itu, saya dapat melihat bahwa di sebelah yang mengarah ke barat, mengarah ke Kota Kinabalu, ada juga, dan Kota Blud, ada juga beberapa kerusakan, tetapi tidaklah seteruk di tempat di sebelah selatan ini. Sebelah utara, bermaksud di sini dokter, laluan untuk pendaki ketika ini telah musnah lah dokter. Ada tempat-tempat yang saya boleh nampak bahwa dia sudah musnah dan tidak dapat dilalui dan malah berbahaya untuk dilalui, maka kita antaranya sebab sudah terlalu curam dan tempat-tempat berpijak itu kita risau akan menggelongsor. Bukan itu saja, tapi ada bongkah batu yang masih berjatuhan dari sebelah atas. Baik, terima kasih dokter kerana sudi bersama dengan di Awani 745 pada malam ini. Dan Ashwat, itu saja yang kami dapat laporkan dari sini, langsung daripada Kundasang. Seterusnya kembali ke studio. Okey, baik. Terima kasih Rizal Abdullah yang mengulas sedikit sebanyak menceritakan apa cabaran yang dilalui ketika ini dalam operasi mencari dan menyelamatkan